Social media kalau diguna dengan cara yang tak betul sebenarnya boleh bagi kesan buruk terhadap kita punya kesihatan mental, especially dalam waktu PKP, dalam waktu COVID-19 ni. Kesihatan mental kita sebenarnya adalah sangat fragile sebab kita duduk dalam keadaan stres, kita duduk dalam isolation dan sebagainya. So today I'm going to share with you apa kesan buruk social media terhadap kesihatan mental kita sebenarnya. Okay, yang pertama adalah dari sudut anxiety. Hari-hari kita menantikan any announcement ataupun any news from the social media, apa update pada hari ni dan sebagainya. Esok boleh kerja tak? Oh, bila naik cuti hari ni kes dah berapa So bila berita-berita macam ni yang kita nantikan, dia menyebabkan kita rasa anxious dalam diri kita. Lagi teruk kalau berita tu sendiri adalah tak pasti kesahihannya. Dari sudut yang kedua adalah satu benda yang kita panggil sebagai fear of missing out, FOMO. Fear of missing out ni mungkinlah waktu PKP ni mungkin kurang sikit lah. Sebab fear of missing out ni adalah perasaan takut ataupun stres bila kita tengok something yang kita rasa terlepas. Contohnya, kita ada satu golongan kawan, satu sekumpulan kawan yang mana pergi mana-mana sentiasa sama-sama. Tiba-tiba kita buka social media dengan tak tahu apa-apanya, kita tengok diorang keluar sama-sama tapi kita tak keluar. Okay, mungkin kawan-kawan yang keluar tu secara tak sengaja, tapi disebabkan benda tu menyebabkan kita rasa anxious dalam kepala kita, menyebabkan kita overthinking dan sebagainya. So this is the kinds of thing yang boleh induce anxiety dalam diri kita. Yang ketiga adalah sekarang social media dah jadi tempat luahan perasaan Macam dekat Twitter kita ada story yang mana senang untuk kita update. Aku marah kat orang ni, aku tak suka macam ni, tak macam ni. So sometimes when we go to our social media, lepas tu kita nampak macam satu story kan, contoh kita baru je jumpa dengan seorang ni, and then tiba-tiba lepas jumpa seorang ni tu, kita tengok dekat story dia kata, sebenarnya aku paling tak suka kalau orang kurang hajar. So bila nampak status yang general macam tu, kita akan jadi macam aku ke? So those kinds of things are actually some kind of polluting our mind, and this can actually be trigger to our mental stress ataupun kita punya mental health punya effect. So ini adalah kesan buruk daripada social media tu sendirilah. Dan sudut yang kedua adalah kita panggil social comparison. So social comparison ni maksud dia adalah apabila kita compare diri kita dengan orang lain. Tapi lebih teruk di social media ni adalah sebab kita compare diri kita yang sebenar, yang kita tahu baik buruk dia, kita compare dengan orang yang kita nampak perfect di Instagram, di Twitter, di YouTube, yang mana diri dia yang ditunjukkan tu cumalah segelintir dan mungkin tak sampai 10% pun daripada diri dia yang sebenar. This kind of things can actually trigger us yang katakan kita ni lebih buruk daripada dia. So sometimes kita fikir yang value kita ni adalah sama dengan berapa banyak likes yang kita dapat ataupun berapa banyak follower yang kita ada. Benda ni dibuktikan dalam kajian yang menunjukkan bahawa most of the teenagers ataupun young adults, they think that sometimes they feel like the life is unfair ataupun dia rasa macam diri dia tu teruk sangat sebab dibandingkan diri dia dengan orang yang dia jumpa di Instagram. So benda-benda macam ni, social comparison, which is really not close to ideal at all, sebenarnya boleh menyebabkan kita induce perasaan negatif dalam diri kita. Bukan saja boleh menyebabkan kita rasa tak sayang pada diri kita, tapi boleh juga menyebabkan kita jadi tak nampak kepada dunia yang sebenar. Kita nampak orang yang bahagia di social media tu lah orang yang paling bahagia di dunia. Sebenarnya tak. Ramai lagi orang yang lebih berjaya, lebih bahagia, tapi tak tunjuk pun dekat social media. Poin yang ketiga adalah dari sudut loneliness. Sebenarnya loneliness dan social media ni adalah something yang still lagi controversial. Kajian 2018 still lagi menunjukkan bahawa ada bukti yang menunjukkan ya, ada bukti yang menunjukkan tak. So macam mana loneliness ni boleh terhasil daripada social media? Walaupun secara hakikatnya social media ni dia connect one people to another people, so we feel less lonely kan. Tapi the thing yang kita selalu tak perasan adalah social media tu boleh menyebabkan kita kurang berinteraksi dengan dunia yang nyata ataupun orang-orang di sekeliling kita. So bila jadi macam tu, kita rasa tersisih lah sebab kita sentiasa dengan phone kita dan orang lain dengan dunia dia. Dan satu sudut yang lain lagi adalah dari sudut fear of missing out tadi. Contohnya kita nampak macam orang lain bahagia, kita nampak orang lain dengan circle of friends dia, kita nampak orang lain sangat aktif di punya Twitter. Sekali dia post 10 orang reply dia, tapi dengan kita post satu, like satu pun tak dapat. So benda macam ni dia akan menyebabkan kita rasa lonernya, kita rasa losernya. So sometimes it is better for us to step back from this social media so that we can clean ourselves with positive thoughts. Ada satu kajian yang menjalankan yang mengatakan bahawa stepping back ataupun kita pause kejap daripada guna social media ni ada banyak benefits dia, but there are two main things that they achieve. First, dia lebih mencapai satisfaction of life ataupun kepuasan dalam hidup dia, dan yang kedua, dia lebih senang untuk berfikiran positif. So kalau anda rasa macam waktu PKP ni, waktu duduk isolation ataupun waktu kita duduk sorang-sorang ni, kita rasa dah negatif, lepas tu kita banyak tengok social media pula, cuba try untuk cut down the social media and you will see that your life insyaAllah will improve better.